Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita telah berjaya menunaikan ibadah puasa ini dengan cukup baik sehingga pada hari ini. Ini bertepatan bulan yang penuh dengan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita berpandukan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Maka kita ambillah kesempatan pada bulan Ramadan ini untuk mendapatkan ganjaran ataupun pahala yang berlipat ganda daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi barang siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan juga bersungguh-sungguh, maka akan diampunkan segala dosanya yang terdahulu. Jadi insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati sekalian, pada bulan puasa ini kita cuba untuk mendapatkan rahmat dan ganjaran yang sebanyak mungkin. Dan apa yang penting sekali, berbanding puasa kita pada tahun lepas, kita cuba untuk meraih matlamat yang sebenar dalam berpuasa tersebut. Di mana firman Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi ayat yang terakhir tersebut menyatakan la'allakum tattaqun, mana mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini insya-Allah kita akan memberikan garis panduan ataupun matlamat kita dalam berpuasa ini. Ada 5 yang boleh kita capai, mana di akhir Ramadan nanti kita telah mencapai ke-5 objektif ataupun sasaran kita, iaitu yang pertama, mendapat ketakwaan Allah Subhanahu wa taala. Mana kita begitu berhati-hati dalam setiap perbuatan dan tingkah laku kita dalam kita berpuasa ini, tuan-tuan. Yang kedua, kita juga berharap di akhir Ramadan ini darjah kesabaran kita, mana makam kesabaran kita akan bertambah. Sebab puasa ini melatih diri kita untuk bersabar. Jadi sabar ini pun terbahagi kepada 3 bahagian, iaitu sabar yang pertama, sabar dalam mengerjakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam bulan puasa ni biasalah kita akan latih, kita akan ponek, dan lebih-lebih lagi nak bangun sahur. Itu satu cabaran. Jadi itu nak mengerjakan ketaatan kepada Allah. Jadi kita teruskan, sebab di sebalik sahur tersebut ada keberkatan yang besar di situ. Walaupun mungkin kita sekadar nak makan kurma ataupun segelas minuman. Dan satu lagi, dalam mengerjakan taatan ini pada malam Ramadan, kita juga dianjurkan untuk mengerjakan solat sunat tarawih. Ini pun satu cabaran. Mungkin pada peringkat awal ni masing-masing bersemangat lagi. Kita tengok mana-mana masjid ataupun surau semuanya penuh. Tapi di akhir-akhir nanti, di hujung nanti, makin lama makin lengang, makin lama makin kurang. Jadi kita harap semangat kita akan dapat dilipat gandakan lagi. Mana kita nak mengejar, orang kata ganjaran 1000 bulan tersebut, dia panggil Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Jadi kita sabarlah dalam mengerjakan ibadah tarawih ini, dan kalau boleh ditingkatkan lagi. Bukan setakat 8 rakaat saja. Mungkin pada 10 yang terakhir kita buat 10 rakaat, ataupun lagi hebat lagi 20 rakaat. Yang ketiga, kita dalam mengerjakan dalam pembahagian sabar ini adalah kita sabar dalam menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala. Memang manusia tidak lari daripada diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kehidupan kita pelbagai dugaan yang datang, tapi dengan ibadah puasa ini akan melatih kita untuk bersabar menghadapi ujian-ujian yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, dalam kita mengerjakan ibadah puasa ini,
Kita juga dilatih sifat amanah. Dalam mengerjakan puasa ini kita amanah, tidak makan dan minum dan tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa. Dan akhirnya di akhir Ramadan ataupun pada bulan-bulan seterusnya, sifat amanah ni terus diterjemahkan dalam diri kita dalam setiap bidang kehidupan kita. Jadi mungkin dia sebagai ibu bapa yang amanah, sebagai pekerja yang amanah, sebagai anggota masyarakat yang amanah, ataupun mana-mana yang dilantik sebagai jawatankuasa dalam mana-mana organisasi, dia turut menterjemahkan sifat amanah ini yang telah dilatih selama sebulan di bulan Ramadan ini. Dan yang keempat, di akhir puasa ini juga matlamat kita untuk melahirkan sifat disiplin. Disiplin dalam pemakanan kita dan juga disiplin dalam penjagaan masa kita. Sebab kita tahu dalam puasa ini kita dilatih sebagai makan yang sederhana, bangun pada waktu yang ditetapkan, dan seterusnya berbuka juga pada awal waktu. Jadi itu semua disiplin di segi penjagaan masa kita. Dan yang terakhir, dalam kita untuk mendapatkan matlamat ataupun KPI kita dalam berpuasa ini adalah melahirkan sifat dermawan, sifat pemurah. Dengan puasa selama sebulan ini, kita tahu akan diberikan ganjaran yang begitu banyak oleh Allah SWT bagi siapa yang banyak bersedekah, yang banyak berwakaf, yang banyak berinfak. Jadi apabila kita telah selesai menjalani ibadah Ramadan selama 30 hari ataupun 29 hari nanti, makna dia kita tahap kedermawanan ataupun kepemurahan kita tu akan makin meningkat. Jadi kita tidak akan, orang kata, ragu-ragu untuk membelanjakan harta kita pada jalan Allah SWT. Sebagaimana firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, lan tanalul birru hatta tuhibbu mimma tunfikun. Makna dia, orang tidak, harta itu adalah yang paling berharga adalah harta yang paling disukai. Mana dia akan menginfakkan harta yang paling disukai oleh diri dia sendiri. Jadi insya-Allah dengan kepemurahan dan kedermawanan kita tersebut, ini akan menjadi saham kita di akhirat nanti. Sebab kita tak tahu adakah ini mungkin Ramadan kita yang terakhir. Jadi cubalah kita untuk membelanjakan harta kita kepada pihak-pihak yang memerlukan. Sebab kita tahu dalam bulan Ramadan ini ramai yang memerlukan bantuan. Jadi dengan pemurahnya kita di bulan Ramadan ini, sedikit sebanyak boleh membantu golongan-golongan yang memerlukan ini. Dan ini kalau boleh diteruskan pada bulan-bulan yang akan datang. Bukan sekadar di bulan Ramadan saja kita hanya membantu golongan-golongan yang memerlukannya. Dan kita tahu juga sesiapa yang membelanjakan hartanya ataupun yang memberikan makan berbuka puasa, maka pahalanya sama seperti orang yang berpuasa tersebut. Jadi sebenarnya satu bonus kepada kita dalam bulan puasa ini, kita cuba untuk memberikan sebanyak mungkin infak kita, sedekah kita kepada orang ramai. Mudah-mudahan dengan adanya kita punya pemberian ini akan menjadi amal jariah kita di akhirat nanti. Jadi insya-Allah tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati sekalian, jadi kita berazam pada tahun ini puasa kita adalah puasa yang terbaik dan seterusnya mencapai matlamat ataupun sasaran yang telah dinyatakan sebentar tadi. Jadi insya-Allah semoga bertemu lagi, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.